Betul ke Bagas 100K? Kak Nur Hayati Ismail, adakah information ni penting kak? Adakah kalau saya tak bagi tahu akak cerita sebenar kak tak boleh tidur kak? Cuba cerita kak. Adakah kalau saya tak cerita benda sebenar, tunjuk resit sebenar akak tak boleh tidur kak? Jangan kak. Betul kak? Cuba cerita. Adakah kalau saya tak tunjuk resit sebenar akak malam ni menggelupu tak boleh tidur? Sure.